Toshiba. Peti ais pun Toshiba model GR-M-26MPD hybrid plasma. So peti ais ni ada problem atas sejuk, bawah tak sejuk. Atas sejuk pun tapi tak sejuk mana lah. So barang-barang yang rosak tu saya dah buka. Ada barang yang rosak tu fan, kipas dia, heater dengan sensor. Lepas tu saya dah buka awal-awal dah. Barang yang rosak ni pun saya tahu melalui video YouTube yang saya check dekat YouTube lah. So ni dah saya buka awal-awal. Barang yang rosak ni saya dah buka lah. Ni fan dia. Kalau nak tengok, ni ada kesan terbakar. Dan kita tengok dia punya warna kipas dia pun kuning-kuning sikit. Jadi sensor ni, heater ni kalau ikutkan yang ikut pada apa yang saya tengok dekat video tu, untuk mengetahui heater ni elok tak elok, dia punya dalam ni warna hitam atau kuning. Okay, ni dia punya panjang 12 inci. Okay, so saya dah beli yang baru tu dekat technician yang buatkan video tu lah. Kalau nak beli barang tu, saya akan bagi orang ada. Ini barang yang dah sampai kat saya lah. Ada tulis ni, terus saya buka dulu. Saya buka lah. Ini yang baru, bukan yang baru. Yang baru tu kita tengok pun dia punya warna dia pun lain sikit. Dia warna hitam. So barang ni saya akan bukakan dulu. Saya nak tahu kita bukan. Yang bahagian sini memang perlukan untuk kipas, sensor di sini dan heater berada di dalam ni. Tengok di sini memang ruang untuk letak. Saya dah buka bawah ni, saya tak ada video ni pun. Saya harap kalau saya cuba dulu. Okey, saya tukarkan kipas ni kepada polis tarik je keluar ini, masukkan dia baru. Masukkan sini, kita masukkan balik punya cover dia. Masalah sikit lah. Rasanya dia punya saiz ni tidak sama kot. Ini tebal sikit. Bila saya masukkan dalam kes ni, dia agak longgar. So saya terpaksa buat modifikasi sikit.
skru ni. Lepas tu saya akan skrukan luar daripada casing ni, dan yang ini saya akan gam dengan menggunakan epoxy ni, sebab dia tak boleh tergoyang masa saya dah masuk casing tadi. Saya kasi terbahagian skru dia ni, saya akan skru daripada luar. So yang ini saya akan gam, ataupun saya guna skru yang panjang lagi. Tengoklah macam mana, janji dia tak goyang. Itu je lah saya kena buat. So yang okay, saya ada buat perubahan sikit. Saya tak jadi nak gam, saya pakai kabel tie je. So saya rasa dia lagi okey kot. Saya letak kat sini, so dia tak ada goyang. Okey, so lepas ni saya akan masukkan dia dekat dia punya inilah casing cover yang dekat atas ni. Dia punya ni. Sebenarnya dia keluarkan dia macam ni. So dia akan pasang kat sini. So dia akan letak macam ni lah. Badan akan berada kat sini. Tadi saya balik. Okay, so untuk itu saya akan pasang sensor dulu. Saya pasang heater. Okay, so sekarang saya dah memasukkan heater punya cover yang aluminium ni, yang benda lama sebab dia tadi tak ada datang sekali dengan yang benda yang ni. So saya dah tukar dan masukkan balik pada yang baru. Yang ni dia wire dia tak, saya rasa dia tak ada yang mana negatif atau positif, sebab dia warna dia sama je pun, dua-dua di kanan betul. Saya ingat yang untuk pada yang wiring lama, untuk yang sensor ni, saya tengok sensor ni, dia punya wire yang asal dia buat satu ni, dengan yang ni, yang lama. Wire yang lama, sensor wire lama warna dia putih yang kelabu. Yang baru dia bagi dua-dua warna oranye. Satu yang putih tu ada pot, ada betul ada punya yang kat sini lah. So saya akan ambil satu. Saya rasa ini pun dia tak ada negatif atau positif. Ada tak? Saya rasa tak ada kot. Saya akan tengok pada gambar tu. Kalau saya tak confident, saya akan masukkan balik yang asal, yang wire yang sunnah yang asal. So yang ni untuk sensor, yang ni port ni untuk kipas fan tu. Ini sensor tadi lah. Kita ada port dari situ. Okay, saya dah letakkan heater kat tempat asal dia beli yang kat sini. Nampak tak? Okay, ni
tempat tighter dia lah. So nanti dengan bagi dia nanti dia akan letak sini, itu ke dekat sini atas ni. Sensor dia pun saya dah sambungkan wire dia. Kita letak balik ke kedudukan asal dia. Okey, saya dah siap sambung semua sensor dengan heater. Nanti saya akan solderkan dengan gam wire tape dan bawa kita pakai mask ini untuk letakkan balik susunan kemasan wire. Lepas saya dah kemas nanti, saya akan cuba dulu sama ada semuanya fungsi dengan baterai ataupun tak. Saya pun tak tahu gas dalam compressor ni ada lagi atau tak. Sebab saya ada, sebab sebelum ni terdapat ada bekuan ais di coil semua ni. So saya buka. Okey, saya nak kemaskan dulu. Okey, saya dah pasang semua. Dah pasang sensor, dah pasang cover dah semua. Sensor, heater dan kipas tu saya dah pasang. Okey, dan saya dah cubalah untuk try balik apa dia berfungsi. Okay, on switch. Okey, kalau boleh dengar dengan kipas tu berfungsi dengan baik. Okey. Dan saya rasa body pun panas, ada lagi gas. Sebab kena tahu gas ni ada tak ada, kalau kita pegang body ni dia panas. So maksudnya ada gas. Okey. Okey, memang ada rasa angin sejuk. Dan di bawah pula. Okey, ada bunyi angin masuk. Okey. So saya rasa ianya telah bersambungan dan inilah dia kehebatan saya. Tak ada lagi kehebatan kan, tapi inilah benda ni first time saya nak repair seperti saya secara sendiri dengan ikut video tutorial di YouTube. Okey. Bagi yang belum subscribe, sila subscribe channel untuk mencapai